Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Terima kasih, saya nampak ada Ukti Nilofa hadir sama. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, seperti biasa kita mulakan majlis kita dengan 10 ayat terawal surah Al-Kahfi dan 10 ayat yang terakhir surah Al-Kahfi, disusuli dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi. Amin, amin ya rabbal alamin. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Segala pujian kita rafa'kan, kita tujukan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama ada ketika kita memuji makhluk ataupun kita dipuji oleh makhluk. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, pujian ia adalah satu ujian bagi kita apabila dipuji diri kita. Untuk kita lulus ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui ujian pujian, maka kita perlu mengembalikan segala pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sahabat-sahabat yang saya kasihi, yang saya sayangi semuanya, apabila kita melihat ada manusia yang sangat indah, Allah ciptakan dia dengan keindahan, dengan kehandsoman, dengan kecantikan, dengan rupa paras, subhanallah. Lalu kita memuji Allah dengan perkataan subhanallah, maha suci Allah, tabarakallah. Maha suci Allah, tabarakallah juga membawa maksud maha suci Allah. Lalu kita mengingati bahawasanya Allah yang musawwir, Allah yang maha mereka bentuk. Allah ya badi', itu nama Allah Asmaul Husna, yang menciptakan keindahan, telah menciptakan makhluknya dengan indah, subhanallah. Apabila kita melihat ada hamba Allah, ada manusia yang hidupnya, bisnesnya berjaya, kaya raya contohnya, dikurniakan rezeki yang banyak, lalu kita memuji Allah juga. Bukanlah kita dilarang untuk memuji sesama manusia, tetapi mestilah disertai dengan kegaguman dan pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita melihat manusia yang kaya raya contohnya, dalam keadaan dia mengumpul kekayaan dengan cara yang sangat baik, dan dia mengembalikan kekayaan itu juga dengan cara yang baik, lalu kita memuji Allah, Allah ya ghani, ya mughni, Allah yang maha kaya dan yang memberikan kekayaan kepada siapa yang dikehendaki, ya Allah. Kita tetap bukannya semata-mata kagum, oh hebatlah dia, ui kaya, ui rumah besar. Jangan sampai ketika kita memuji manusia tidak melihat hakikatnya. Manusia itulah haula wala quwata illa billah, tidak ada daya, tidak ada upaya dan tidak ada kekuatan melainkan daripada Allah. Jika kita melihat ada orang dikurniakan rezeki, anak yang ramai, Masya Allah, lalu kita memuji Allah ya Razak, Allah yang memberikan dia rezeki anak-anak, Allah memberikan dia rezeki, ada sahabat, ada suami yang baik dan sebagainya. Subhanallah, dengan kita memuji Allah, lalu insya Allah sebagaimana Allah berfirman, la in syakartum, kalau kamu bersyukur. Bersyukur ni dalam banyak bentuk, tuan-puan sekalian. Kita mensyukuri nikmat orang, kita mensyukuri nikmat kita. Kita nampak orang diberi nikmat oleh Allah, kita pun syukur. Subhanallah, syukurnya tumpang gembira, tumpang bahagia. Itu jauh lebih hebat dan lebih susah untuk kita mensyukuri dan kita memuji Allah di atas rezeki orang lain, dengan kita memuji Allah di atas rezeki yang Allah kurniakan kepada kita.
Apabila kita melihat seseorang yang bijak, subhanallah, cemerlangnya, bijaknya, kadang-kadang kita lupa di sebalik kebijaksanaan itu Allah ya Hakim yang maha bijaksana, yang meminjamkan kebijaksanaan kepada pelajar ini, kepada saintis ini, kepada sekian-sekian sahabat-sahabat di mata Allah sekalian. Lalu kita memuji Allah ya Hakim yang maha bijaksana. Tuan-puan sekalian, kalau saintis barat contohnya kan, mereka pernah, ya saintis barat, saintis Yahudi ke, subhanallah, saintis-saintis yang kita kagum, membina sebuah kenderaan yang jauh lebih laju daripada kapal terbang. Ya, kereta apa ya Encik Suami? Kereta apa yang laju sangat, melebihi kelajuan kapal terbang? Bukan Ferrari, ada satu kereta Bugatti, tak tahulah kereta apa, tapi saya pernah baca fakta tu. Semua orang kagum, oh hebatnya, macam mana dia boleh buat lebih daripada kelajuan sekian-sekian kapal terbang jet. Subhanallah, bagi orang bukan Islam, mereka mengagumi kebijaksanaan saintis. Tapi bagi kita pula orang Islam, ya Allah ya Hakim yang maha bijak, bijaknya Allah. Allah berikan sedikit saja pinjaman kebijaksanaan kepada manusia, menyebabkan manusia kagum dengan saintis ni. Ikutlah saintis apa pun tuan-puan sekalian, hakikatnya Allah pinjamkan sedikit saja, Allah kurniakan sedikit saja. Subhanallah, memperlihatkan kehebatan dan kebijaksanaan Allah. Bila kita melihat ada orang cergas, lepas tu kita tanya, Pak Cik umur 80 lebih cergas, macam mana, apa rahsia Pak Cik? Mungkin Pak Cik ni share lah rahsia dia, tak minum tu, pantang ni, subhanallah. Sedangkan Allah sedang memperlihatkan kita, Allah ya Rashid yang maha cerdas, memberikan kecerdasan siapa yang dia mahu. Bahkan kalau Pak Cik tu jaga kesihatan, jaga makan minum macam mana pun, kalau Allah takdirkan sakit, dia tetap akan sakit. Allah ya Salam yang maha memberi kesejahteraan, Allah ya Mukmin yang maha memberi ketenangan. Dan semua ini perlu ada ikhtiar manusia. Kita bukan menolak ikhtiar manusia, kita mengiktiraf ikhtiar manusia, namun dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah adik-adik kita yang share tip kesihatan, bukan kita menolak terus, kita kata menyandarkan pada diri sendiri, kerana ikhtiar manusia menurut ahli sunnah wal jamaah juga itu sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah tidak mengubah suatu kaum melainkan dia ingin mengubah. Maksudnya Allah tidak akan mengubah satu kaum selagi mana ia tidak mengubah dirinya. Subhanallah. Alhamdulillah, muslimin muslimat, hari Jumaat yang barakah, kita sudah pun sampai ke siri yang ke-10, tadabbur kitab Riyadhus Salihin. Tadabbur kitab Riyadhus Salihin, tapi ya itu syarah. Mungkin ramai yang tidak mampu untuk memiliki syarah. Jadi seperti biasa, sama ada anda memiliki kitab yang seumpama ini ataupun kitab yang lain, tapi namanya Riyadhus Salihin, jadi jangan bimbang sebab kita tak akan lari daripada kitab yang sama. Terima kasih ya sahabat-sahabat Azibella, Miss Nawali, Kajol. Oh ada ya Kajol Johor. Oh di Johor pun ada Kajol. Masya Allah, sahabat-sahabat salam Jumaat. Ijahati, Lahudin, Bosco 708. Manakala sahabat-sahabat di FB lebih kurang dalam 2,500 kehadiran, kita boleh share lagi perkongsian agar lebih ramai yang hadir. Laila Omar, Nur Fadila, Nur Syazira Wahab, Zuria, Zanaria Abdul Rahim, Mariam Aris, Mihoda Elton, Arif dan Liana is watching. Ahmad Sirfan, terima kasih ya semua. Memang saya tengok ada yang respon, ya pujian semua kepada Allah. Sahabat-sahabat, contohkan suami kita layan kita lemah lembut, Masya Allah. Lalu kita memuji Allah, ya Latif, ya Allah, Engkau maha lemah lembut. Engkau berikan aku kurniaan suami yang lembut dan melayaniku lemah lembut. Bayangkan tuan-puan sekalian, sebenarnya kasih sayang Allah, Asma'ullahul Husna, sebenarnya hanya berada di sekeliling kita. Hanya saja kita melihat atau tidak. Dan penglihatan ini perlu bantuan penglihatan mata hati. Mata hati ini perlu bagaimana mata hati dapat melihat kebesaran dan kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala tidak melalui suluhan ilmu. Allah berfirman di dalam Al-Quran, Walillahil asma'ul husna, bagi Allah nama-namanya yang mulia. Asma'ul husna, asma' nama-nama, husna iaitu mulia, suci, bersih, nama-nama yang baik. Ini firman Allah, sahabat-sahabat sekalian. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Maka memintalah, merayulah, menyebutlah dengan namanya. Subhanallah. Apabila contohnya suami kita
Ini saya minta maaf, jangan kecil hati, jangan terasa pula Ustazah ni asyik sebut suami, mentang-mentang Ustazah ada suami, saya tak ada. Saya bagi contoh yang mudah, yang dekat dengan saya kebiasaan. Contoh kalau kita tengok, subhanallah, dalam keadaan apa lagi, suami kita melayani dengan lembut, ataupun anak-anak kita sayang kita, ataupun ibu ayah sayang kita, ataupun anak-anak sayang kita, lalu kita memuji Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Wadud. Ya Allah, Engkau Maha Pengasih, Maha Penyayang, yang Maha Cinta. Engkau berikan aku nikmat rasa disayangi, rasa dikasihi, rasa dicintai oleh orang-orang sekelilingku ini. Anak sayang kita, ibu bapa sayang kita, dan kita juga sayang. Subhanallah. Bila kita keluar daripada rumah, kita tengok, Ya Allah, alam. Ya Allah, alammu terbentang luas. Langit yang berdiri tegak, yang teguh tetap tanpa tiang. Lalu kita menyebut, Ya Allah, Ya Khalik, yang Maha Menciptakan. Kau ciptakan alam ini dengan bentuk sempurna. Allah yang musawir, Allah yang mereka bentuk. Allah menciptakan mereka bentuk dengan sempurna, subhanallah. Maksudnya, tuan-puan di mata Allah sekalian, kalau kita susah hati, kita nak seru nama Allah apa? Allah yang mukmin, yang Maha memberi ketenangan. Berikan aku ketenangan, Ya Allah. Kita dalam keadaan macam diuji sabar ni, nak marah ni, Ya Allah, Ya Sabur. Nama Allah yang ke-99 kan. Allah Ya Sabur, Ya Sabur, yang Maha Sabar. Berikan aku kesabaran, Ya Allah. Berikan aku ketenangan. Ya Allah, Ya Qawi, Ya Aziz, Ya Matin. Ya Allah yang Maha Kuat, yang Maha Teguh, yang Maha Perkasa. Kadang-kadang kita lihat, Ya Allah, hebatnya kamu, tenang ya kamu. Kalau kena macam ni, kamu tetap tenang. Kita kata Allah yang mukmin, yang memberikan ketenangan. Subhanallah. Kadang kita tengok orang tu kuat, kental. Lalu kita pun memuji Allah, Ya Qawi, Ya Allah yang Maha Kuat. Engkau memberikan dia kekuatan yang luar biasa. Berikanlah juga kekuatan yang sama kepadaku. Macam mana ya kita nak exercise dengan nama-nama Allah ni, nak terbiasa dengan nama Allah ni? Tuan-puan sekalian, print saja nama Allah dengan terjemahan. Nama Allah dengan terjemahan, dan bila kita ada sesuatu hajat, kita cuba baca mana nama Allah yang sesuai dengan hajat kita. Dia kata, Ustazah, saya berhajat, saya nak dapat suami. Ustazah, macam mana? Doa apa ya? Nak baca nama Allah yang mana ya? Allah ya Jami', Allah yang Maha menemukan, Allah yang Maha mengumpulkan. Ya Allah, Allah ya Jami', yang Maha menemukan. Temukanlah aku, Ya Allah, dengan suami yang saleh. Kurniakanlah, Ya Allah. Itu contohnya ya. Ada lagi nama-nama Allah yang lain yang ada kaitan dengan hajat-hajat. Dan salah ke tidak? Tidak. Dan hari ini kita akan belajar satu hadis Nabi SAW berkenaan dengan, sebenarnya kita dah sebut sebelum ni, dan sampailah kepada hadis tersebut, hadis yang sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Kisah 3 orang pemuda yang berada di dalam gua, lalu pintu gua tertutup. Mereka kan bertawasul. Bertawasul dengan apa? Dengan amal soleh. Dan bila saya baca syarah kitab Riyadhus Shalihin oleh Pustaka Imam Nawawi ni, Pustaka Imam Syafi'i ni, sahabat-sahabat di mata Allah sekalian, kita akan dapati syarahnya ialah dianjurkan untuk kita bertawasul dengan nama-nama Allah Asmaul Husna. Sebab itu kita kena familiar. Dan kalau kita belajar tentang satu hadis Nabi SAW, barang siapa man ahsaha, barang siapa yang menghafal, beramal dengan nama Allah Asmaul Husna, dijamin wajabat lahu jannah, dia dijamin syurga. Sahabat-sahabat di mata Allah sekalian, maka nama Allah Asmaul Husna ini bukan hanya dilagukan. Kita kan melagukan, nas'aluka ya man huwallahu allazi. Sebenarnya tak ada masalah untuk kita lagukan. Tetapi apabila kita hanya melagukan sahaja tanpa menghayati nama Allah Asmaul Husna, dan tingkatan lebih tinggi adalah beramal dengan nama Allah Asmaul Husna, Masya Allah, jadi ia satu kerugian. Sebab itu ulama membahaskan perkataan man ahsaha. Ahsaha tu bukan sekadar hafal Asmaul Husna, bukan sekadar membaca, menghayati, tetapi beramal dengan nama Allah Asmaul Husna. Jadi kita dibenarkan dan dianjurkan untuk bertawasul dengan nama-nama Allah, memuji-muji nama Allah. Allah ya Hamid, yang Maha terpuji. Sahabat-sahabat di mata Allah sekalian, perhatikan, dalam surah Al-Fatihah sendiri ada untaian nama-nama Allah. Bismillah, Allah, nama Allah yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang. Dah 3 ada nama Allah Asmaul Husna dalam tu. Lepas tu kita baca lagi Alhamdulillah, nama Allah Asmaul Husna yang ke-4 dan ke-5. Alhamd, nama Allah ya Hamid, yang Maha terpuji. Lillah, Alhamdulillah, nama Allah yang ke-5, Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Tuhan sekalian alam. Ar-Rahmanir Rahim, dah 6 dan 7.
Nama Allah lagi Ar-Rahmanir Rahim. Malik Yaumiddin. Malik, nama Allah ya Malik. Pemilik ataupun raja hari pembalasan. Malik Yaumiddin. Seterusnya tuan-puan sekalian, kalaulah kita dah membiasakan diri dengan Asmaul Husna, cuba kita buka Al-Quran satu muka surat, kita cuba detect mana nama Allah Asmaul Husna. Kita akan dapati daripada awal, daripada ayat yang pertama sampai ayat bawah, kita akan menjumpai, kita akan jumpa banyak nama Allah Asmaul Husna. Sebab itu sebenarnya ayat Al-Quran juga adalah untaian daripada nama Allah Asmaul Husna yang lain kepada nama Allah yang lain. Mesti ada. Cuba perhatikan zikir kita selepas solat. Kita zikir apa tuan-puan sekalian lepas bagi salam? Astaghfirullahalazim. Astaghfirullah. Astaghfir. Itu nama Allah ya Ghafar, yang Maha Pengampun. Asmaul Husna. Astaghfirullah, Allah, nama Allah. Al-Azim, Allah yang azim, yang maha hebat, yang maha mulia. Subhanallah, nama Allah lagi. Astaghfirullahalazim. Wa atubu ilaih. Atub, nama Allah ya Tawwab. Asmaul Husna juga, ya Tawwab. Wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wahdahu, nama Allah ya Wahid. Subhanallah, la syarikalah. Lahul mulk wa lahul hamd. Nama Allah lagi. Lahul mulk, Allah yang Malik, wa lahul hamd. Nama Allah yang maha terpuji. Allah sangat suka kita memuji Allah dengan Asmaullahul Husna. InsyaAllah nanti doakan, saya memang sedang menyiapkan kitab Asmaul Husna. Tuan-puan yang mata Allah sekalian, kita akan buat nanti pengajian khas Asmaul Husna supaya kita baru kita faham selama ni kita baca-baca Al-Quran, kita zikir-zikir, ada untaian nama Allah Asmaul Husna, lalu kita mencintai dan lebih aplikasikan nama Allah Asmaul Husna dalam kehidupan seharian kita. Okey sahabat sekalian, saya sebenarnya berhajat untuk menghabiskan bab yang pertama. Ini hari ini siri ke-10, bab yang pertama dalam kitab Riyadhus Salihin, Taman-Taman Orang Soleh oleh Imam Nawawi ini. Untuk bab yang pertama, hajat saya adalah untuk habiskan pada hari ini dan insya-Allah sempat dalam tempoh 30 minit. Sebab kita tinggal 3 hadis saja lagi untuk dibacakan bagi menghabiskan bab yang pertama, iaitu ikhlas dan menghadirkan hati dalam setiap perbuatan. Subhanallah. Dan tuan-puan sekalian, hadis yang hari ini kita akan bacakan hadis yang ke-10, ke-11 dan ke-12. Tetapi hadis yang ke-10 agak panjang. Saya menuliskan di papan putih ni, whiteboard ni, hanyalah hadis yang ke-11. Jadi kita akan pergi ke whiteboard terlebih dahulu. Sebab apa? Jangan pening. Saya takut ada yang, Ustazah semalam hadis yang ke-9, kenapa Ustazah terus langkau ke hadis yang ke-11? Hadis yang ke-10 kita akan baca selepas ini. Sebab saya perlukan papan putih untuk diconteng. Tetapi hadis yang ke-10 agak panjang, sahabat-sahabat. Kita pergi ke hadis yang ke-11 dulu. Boleh ya? Faham ya? Okey, sekarang Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat-sahabat, kita akan Encik, jom Encik. Encik tu bermaksud Encik suami. Saya ada panggilan lain. Bukan Ustazah ni formalnya panggil suami Encik suami. Tak. Saya adalah panggil kan abang ke apa ke, adalah tu adik ke, comel ke. Subhanallah. Tapi bila depan orang kan seganlah, saya pun panggil lah Encik suami. Okey Encik, kita tinggikan. Boleh ya sahabat? Siapa yang baru ikuti saya hari ini, kita sebenarnya dah siri yang ke-10 kitab Riyadhus Salihin. Ini antara kitab yang utama dalam Imam Nawawi. Kita tahu Imam mazhab Syafi'i kita, dan Imam Nawawi berusaha mengumpulkan hanya hadis yang sahih dalam kitab Riyadhus Salihin. Dan kemudian Imam Nawawi, subhanallah, para ulama hadis ada juga mengatakan bukan semuanya sahih, ada hadis hasan juga. Subhanallah. Kemudian nak sebut apa? Kitab Riyadhus Salihin mengandungi ilmu terdiri daripada bab akidah, ibadah dan juga akhlak. Okey, kita akan pusing. Okey, sahabat-sahabat. Okey, semua jelas ya, clear ya, insya-Allah. Okey. Sama-sama kita ikut dulu seperti mana sebelum ni adab kita menuntut ilmu, kita sama-sama membacakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana hadis Nabi juga adalah wahyu yang bila kita membaca hadis juga diberi pahala. Keduanya wahyu Allah, Al-Quran dan juga hadis.
Sebagaimana hadis Nabi yang kita bacakan semalam, Bismillahirrahmanirrahim. Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada. Nabi SAW bersabda yang bermaksud, Taraktu fikum amraini, aku meninggalkan kepada kamu, kepada kita semua umat Nabi Muhammad SAW, amraini, dua perkara. Ma in tamassaktum bihima, selagi mana kamu berpegang dengan keduanya, lan tadillu abada, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Kita tak akan sesat di dunia, tak akan sesat di alam kubur, tak akan sesat di mahsyar. Dua perkara yang wajib kita pegang, iaitu Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Okey, sahabat-sahabat yang mati Allah sekalian, hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim, muttafaqun alaih. Riwayat Bukhari dan Muslim, hadis sahih. Hadis yang ke-11 dalam pengajian kita bab ikhlas dan menghadirkan diri. Hadis yang kedua yang terakhir. Lepas ni ada hadis yang ke-12. Okey, ada hadis yang ke-10 kita akan bincang selepas ni sebab ia agak panjang jadi saya tak tulis. Okey, sama-sama encik suami pun sama ikut nak ambil barakah membaca hadis Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abil Abbas radhiyallahu anhu. Ini kalau kita tengok kitab ada lagi sambungan sebab apa? Ayah Abi Abbas juga adalah sahabat Nabi. Jadi dia ada sambungan lagi ni, radhiyallahu anhuma. Tapi sebab panjang saya ringkaskan, saya ambil nama seorang saja, Abi Abbas radhiyallahu anhu. Okey, kita dah terangkan dalam kuliah sebelum ini apa maksud radhiyallahu anhu. Ia adalah satu doa kita kepada para sahabat. Okey, radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Maksudnya redha Allah kepadanya, kepada para sahabat Nabi. Bila kita mendoakan para sahabat begitu, insya-Allah doa itu kembali kepada kita, kita pun dapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana kita mendoakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ungkapan Allahumma salli ala sayidina Muhammad, ya Allah rahmatilah Nabi Muhammad, kita dibalas 10 kali rahmat daripada Allah. Subhanahu, itu kelebihannya berselawat kepada Nabi berbanding kita mendoakan selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan memang kita tahu kita mendoakan saudara kita secara rahsia, itu hadis Nabi yang sahih. Nabi bersabda, sesungguhnya doa seorang saudara kepada saudaranya secara sembunyi. Secara sembunyi. Ini boleh tengok buku saya yang pertama, iaitu Sahabat Dunia Akhirat, bab yang pertama tentang sahabat dunia dan akhirat. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang mendoakan saudaranya secara sembunyi, lalu akan ada malaikat yang mendatangi di bahagian kepala. Tapi kita tak nampaklah malaikat tu. Subhanallah, kalau Allah buka hijab kita dan dapat melihat malaikat, sudah tentu kita hari-hari sangat banyak mendoakan untuk orang lain berbanding mendoakan untuk diri sendiri. Subhanallah. Kerana Nabi bersabda, sesungguhnya barang siapa yang mendoakan saudaranya secara sembunyi, subhanallah, akan didatangi di bahagian kepalanya, malaikat akan mendatanginya, lalu mendoakan, lalu mengucapkan amin, amin, amin. Maksudnya doa kita untuk saudara kita yang sembunyi, secara sembunyi, kita tak bagi tahu dia, kita tak hebahkan di FB, memang kita doakan dia. Subhanallah, antara amalan saya, tuan-puan yang mata sekalian, saya mendoakan kalian, saya doakan semua sahabat-sahabat. Secara umum lah, nak sebut nama semua tak dapat. Contohnya doakan kebaikan untuk saya, doakan kebaikan untuk ahli keluarga. Dan ya Allah, berilah kebaikan ya Allah, berikanlah syurga ya Allah buat sahabat-sahabatku semuanya ya Allah, secara zahir dan juga sahabat-sahabat di alam maya. Kalau kita ikhlas bersahabat, sahabat-sahabat sekalian, ikhlas bersahabat kerana Allah, insya-Allah semua orang akan dapat doa. Bukan nak sebut doa saya itu bagus tak? Maksudnya mesti ada keikhlasan dalam bersahabat. Okey, saya sambung hadis itu. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang mendoakan saudaranya secara sembunyi, lalu ada malaikat yang akan mendatanginya, lalu mengucapkan amin. Maksudnya malaikat mengaminkan doa. Lalu para malaikat mendoakan bagimu seperti mana yang engkau minta. Dan Nabi menyambung sabdanya, sesungguhnya doa tersebut doa yang dimustajabkan Allah. Sesungguhnya itulah doa yang dimustajabkan Allah. Siapa yang nak doanya mustajab, doanya diterima oleh Allah, doanya makbul. Nabi kata sesungguhnya ia doa yang makbul. Subhanallah, doakan banyak-banyak untuk orang lain. Sebab jangan bimbang, doa itu akan kembali juga kepada kita. Doa itu sahabat-sahabat sekalian akan didoakan oleh para malaikat. Kita tahu doa para malaikat adalah doa yang makbul. Malaikat meminta dengan Allah tanpa ada apa-apa kepentingan. Malaikat meminta untuk kita tanpa apa-apa kepentingan. Malaikat adalah makhluk Allah, ahli syurga. Bukannya malaikat
Subhanallah, kita tahu tidak ada dosa, juga tidak diberi pahala. Sebab malaikat memang makhluk syurga, memang tugasnya adalah untuk melakukan kebaikan, mengajak kita sini untuk melakukan kebaikan. Jadi sangat istimewa kalau kita dapat doa para malaikat. Okey, sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, sebab itu saya terangkan ni sebenarnya radhiyallahu anhu rahimahullah, kenapa bila sebut nama sahabat, nama para alim ulama, ada doa yang menyusul supaya kita pun dapat doa tersebut. Tapi selawat pada Nabi memang jauh lebih hebat, sebab kita mendoakan rahmat untuk Nabi, kita dapat 10 kali ganda. Itu hadis Nabi yang sahih. Okey, sambung. Subhanallah, encik. Belum habis lagi baca kan? Minta maaf. Okey. An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwi an rabbih tabaraka wa ta'ala qala. Sahabat-sahabat, saya harap sahabat-sahabat alamanya pun ikut sama. Ambil barakah membaca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Innallaha katabal hasanati wasayyiati summa bayyina dzalika faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabahallahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan wa in hamma biha fa'amilaha katabahallahu indahu ashra hasanatin ila 700 dhifin ila ad'afin kasiratin wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha katabahallahu indahu hasanatan kamilatan wa in hamma biha fa'amilaha katabahallahu sayyi'atan wahidatan. Muttafaqun alaih. Muttafaqun alaih Bukhari dan Muslim. Riwayat Bukhari dan Muslim, ini hadis statusnya hadis sahih. Sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, maksudnya ialah hadis yang ke-11, wa an Abil Abbas, daripada Abi Abbas. Siapa Abi Abbas? Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. An, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tulis comel sikit. Okey. Saya sangatlah menyarankan sahabat-sahabat salin juga. Salin hadis Nabi. Tangan kita yang tulis tak sama dengan tangan kita yang scroll lepas tu cari hadis Nabi. Esok jari jemari kita pun akan berkata di hadapan Allah, bercakap bahawasanya kita pernah menuliskan hadis Nabi. Kita pernah menuliskan firman Allah. Sebab itu daripada awal kuliah ini saya sangat menyarankan sahabat-sahabat untuk ada buku nota, ada tulis, kemudian salin. Semua itu akan jadi saksi sebagaimana surah Yasin Allah berfirman. Ayat apa tu, encik suami? Ya. Subhanallah, Allah berfirman dalam surah Yasin, wa arjulakum tu. Siapa ingat ayat tu? Okey, saya dah ingat dah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Subhanallah. Ayat 65 surah Yasin Allah berfirman, al-yawma, iaitu pada hari. Bila? Hari kiamat. Nakhtimu ala afwahihim, ditutup mulut mereka. Zip, ditutup, tak boleh bercakap. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, lalu berkatalah tangan-tangan mereka, akan bersuara, akan boleh bercakap. Wa tashhadu arjuluhum, dan akan menjadi saksi, kaki pun akan bercakap. Bima kanu yaksibun, dengan apa yang telah dia lakukan ketika hidup di dunia dahulu.
Jadi apa yang kita type di FB, apa yang kita tulis, semuanya akan diperkatakan oleh tangan apa yang dilakukan. Jadi tuan-puan sekalian, rugi tujuan saya tulis. Sebenarnya saya mengharapkan sahabat-sahabat juga tulis di rumah masing-masing. Usahalah tulis sikit pun tak apa. Tak sempat ustazah laju sangat, boleh tengok semula kan FB saya. Subhanallah. Okey. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fima yarwi an rabbih tabaraka wa ta'ala qala. Fima yarwi membawa maksud yang mana dia melihat. Fima yarwi okey, dalam satu ayat yang diceritakan dari Rabbnya. Okey, fima yarwi daripada riwayat. Saya ambil terjemahan yang ringkas lah. Sebenarnya kadang-kadang fima ni sih ada maksud maknanya daripada riwayat an rabbihi, daripada Tuhannya tabaraka wa ta'ala, yang maha suci, yang maha tinggi. Qala, berkata. Subhanallah. Berkata ni siapa yang berkata, sahabat-sahabat? Nabi SAW bersabda. Kita boleh tulis je berkata ataupun bersabda. Tulis berkata pun bukanlah satu kesalahan. Innallaha, inna sesungguhnya. Allah kataba, mencatat ataupun menulis. Sesungguhnya katabal hasanat. Sesungguhnya Allah mencatat, menulis al-hasanat. Sebab apa Encik? Okey, daripada tadi baru. Okey, kita tukar sekejap. Kata IG berdengung sikit. Kita tukar. Okey. Tak apa Encik. Okey. Okey. Sebab kita buat live dekat rumah kan. Ini kat studio di rumah. Subhanallah, yang pembantunya adalah encik suami. Okey. Innallaha kataba, sesungguhnya Allah mencatat, menulis al-hasanat, kebaikan. Kebaikan. Al-hasanat, kebaikan. Wasayyi'at, dan juga keburukan. Ataupun nak sebut kejahatan pun boleh. Keburukan. Pahala, dosa. Kebaikan dan keburukan. Summa bayin zalika. Kemudian bayin, menjelaskan. Bayin, maksudnya summa bayin zalika, kemudian Allah menjelaskan. Allah menjelaskan zalika. Zalika itu kembali kepada hasanat wa sayyiat. Allah mencatat, Allah menulis semuanya, setiap kebaikan dan juga setiap keburukan ataupun kejahatan. Kemudian Allah menjelaskan zalika, semuanya itu. Okey. Semuanya itu kembali kepada kebaikan dan keburukan ataupun kejahatan. Kita sebut ini dosa, ini pahala. Okey. Faman hamma. Sahabat-sahabat sekalian, hadis ini antara kelebihan menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kelebihan ini tidak dikurniakan kepada umat yang lain selain pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana riwayat yang saya ada bacakan masa siri kedua ke ketiga macam tu tentang perbualan Nabi Musa alaihi salam dengan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa kalamullah, berkenaan dengan kelebihan yang dituliskan tentang umat akhir zaman, iaitu umat kita, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana inilah antara yang disebutkan kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu para ulama kata hadis ini mempunyai kemuliaan yang sangat tinggi, kehebatan yang sangat tinggi. Okey, kita sambung. Faman, maka barang siapa? Fa tu maka, man siapa? Barang siapa? Hamma. Dan barang siapa hamma? Hamma ni nekat, bersungguh-sungguh, niat, nekat. Allahu Akbar, tulisan. Sahabat-sahabat nampak tak encik? Diorang nampak tak? Ada zoom dah. Okey, faman hamma, barang siapa yang nekat, berniat. Kan kita dalam tajuk menghadirkan niat dan mengikhlaskan niat kepada Allah.
Faman hamma, barang siapa yang niat bukan sekadar niat, memang nekat, bihasanatin, ingin melakukan kebaikan, bihasanatin, melakukan kebaikan, bihasanatin, dia memang niat nekat untuk melakukan kebaikan. Falam ya'malha, dan tidak dapat melakukannya. Katabahallahu, dicatat baginya. Ha tu kembali kepada dicatat baginya, maksudnya Allah tetap mencatat. Katabaha, dicatat baginya amalan, dicatat baginya orang yang melakukan tu, dicatat Allah baginya. Tabaraka wa ta'ala, ini pujian kepada Allah lah. Tabaraka wa ta'ala, maha suci Allah dan maha tinggi Allah. Indahu, bagi sisinya, sisi siapa? Sisi orang yang melakukan, man tadi ni. Siapa yang melakukan? Hasanatan kamilatan, kebaikan ataupun pahala yang sempurna. Subhanallah. Sahabat-sahabat dimana Allah sekalian, bayangkan betapa Allah Subhanahu wa ta'ala ingin meluaskan pintu-pintu kebaikan, pintu-pintu pahala seluasnya kepada kita, kepada manusia. Sebab itu, pintu menuju ke syurga ataupun jalan-jalan menuju ke syurga jauh lebih mudah, jauh lebih banyak berbanding jalan-jalan menuju ke neraka. Tetapi masih ramai manusia yang sangat ingin menempuh jalan-jalan menuju ke neraka. Sedangkan pintu kebaikan ataupun jalan kebaikan sangat dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayangkan hadis ini, Nabi SAW menyampaikan bagaimana santunnya Allah dengan kita, bagaimana pemurahnya Allah ingin memberikan kita pahala yang begitu banyak dan cara yang mudah. Kita lihat Nabi SAW bersabda, faman hamma bihasanatin, barang siapa yang niat, nekat untuk melakukan kebaikan, falam ya'malha, dan tidak dapat melakukan, mungkin terhalang kerana sakit, tiba-tiba sibuk, tiba-tiba ada urusan yang tak dijangka, dia dah niat dah nak solat duha, tiba-tiba ada khabar kematian. Ini contoh saja. Jadi dia terus keluar ke rumah, lepas tu tak sempat solat duha, sampailah waktu zuhur. Mungkin ada di kalangan kita yang memang niat lepas isyak ni nak baca al-Mulk, niat nak baca al-Mulk, tetapi lepas isyak je dia pun, ya Allah bang, saya macam tak larat sangat ya Allah, lepas tu tertidur. Niat, dia bukan permainkan niat, dia memang nekat nak baca. Allah Maha mengetahui apa lintasan hati kita, main-main ke ataupun betul-betul nekat nak baca. Tapi tiba-tiba terlupa ataupun tertidur kerana terlalu penat, kita tetap dicatat. Katabahallahu, dicatat Allah baginya, tabaraka wa ta'ala, indahu hasanatan kamilatan, kebaikan ataupun pahala yang sempurna, umpama seperti dia melakukannya. Ada orang memang niat untuk buat ibadah korban. Bang, kita buat ibadah korban. Suami kata, okey, insya-Allah. Ada ni bang, kita simpan-simpan. Sampai masa nak buat ibadah korban, tinggal lagi 3 hari, 4 hari nak buat bayaran, tiba-tiba ada urgent yang sangat memerlukan duit tersebut. Subhanallah, ini ada banyak kisah para salafus soleh dan sebagainya. Bagaimana apabila mereka berhajat untuk menunaikan haji contohnya. Ni ada satu kisah salafus soleh sangat dah kumpulkan duit apa semua untuk melakukan haji ke Mekah, perjalanan yang jauh, dah sediakan bekal. Tiba-tiba dia tahu ada jiran yang sedang kelaparan, dengan ada anak kecil dan sebagainya. Lalu dia pun memberikan belanja yang telah siapkan sekian lama untuk menunaikan haji, untuk melakukan musafir yang jauh ke Mekah. Subhanallah, lalu dia sedekahkan. Dikhabarkan hajinya telah diterima oleh Allah. Dia tak dapat pergi kerana belanja tu telah diberikan kepada orang yang keperluan yang lebih memerlukan. Subhanallah, lalu dikhabarkan bahawasanya hajinya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sahabat-sahabat di mata Allah sekalian, kalau kita dah niat contohnya nak buat ibadah korban, tiba-tiba terhalang dengan apa sajalah, yang mana kita bukan buat terhalang, tak, memang benar-benar dan memang kita nekat untuk melakukan, insya-Allah walaupun kita sampai akhirnya, sampai ketikanya tak dapat menunaikan ibadah korban, tetap dicatat pahala yang sempurna. Subhanallah, betapa azim, betapa pemurah, ya Rahman ya Rahimnya Allah. Wa in hamma biha. Okey, sambung lagi. Wa in hamma biha, dan apabila hamma. Okey, subhanallah, encik suami ya, betul, berkehendak, nekat, betul-betul. Okey, dan barang siapa yang nekat
ataupun ialah perkataan nekat sesuai, ataupun kehendak. Kalau dalam terjemahan tu menggunakan perkataan kehendak. Dan barang siapa yang berkehendak ataupun yang bernekat biha untuk melakukan kebaikan, fa'amaliha, ni menuju kepada kebaikan, fa'amaliha, dan dia melakukannya. Subhanallah. Okey, ini kes yang nak buat kebaikan tapi terhalang dan tak dapat buat. Allah tetap berikan pahala yang sempurna. Namun kepada siapa yang nekat ataupun berkehendak untuk melakukan kebaikan, lalu maka dia melakukannya, katabahallahu, dicatat. Okey, dicatat kebaikan tersebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala indahu, di sisinya. Nya tu kembali kepada siapa? Di sisi untuk orang yang melakukan kebaikan tadi itulah. Indahu asyara hasanat, 10 kebaikan. Maksudnya 10 kali ganda kebaikan, ila 700, hingga, ya ila tu memang ke, tapi dalam ayat ni bolehlah kita hingga 700. Okey, tulislah 700. Subhanallah. Di'afin ila 700, di'afin membawa maksud ila 700 di'afin, ganda, ila adha'afin kathirah, kepada gandaan yang banyak. Nampak tak? Sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, hadis Nabi SAW, barang siapa yang nekat berkehendak untuk melakukan kebaikan, fa'amaliha, dan dia melakukannya, katabahallahu, maka akan dicatat Allah indahu, di sisinya, bagi yang melakukan tu, asyara hasanat, 10 kali ganda kebaikan, sehingga 700 kali ganda, ila adha'afi katsirah, sehingga kan gandaan yang sangat banyak. Maksudnya tuan-puan dimati Allah sekalian, Allah akan menggandakan bagi yang benar-benar akhirnya dia niat dah nak buat kebaikan, lalu dia buat, digandakan sehingga 10 kali ganda kebaikan, sehingga 700 kali ganda. Subhanallah, sangat banyak. Namun Allah tambah lagi, iaitu ila adha'afin katsirah, dan kepada gandaan yang sangat banyak. Maksudnya kalau kita fikir 700 kali ganda pun dah sangat banyak, tetapi dalam hadis ini Rasulullah SAW menggambarkan bahkan lebih daripada 700 kali ganda. Subhanallah, Allahu Akbar. Maksudnya di sini, selepas kita bernekat untuk melakukan kebaikan, kita kena berusaha bersungguh-sungguh untuk melakukan apa yang kita niat. Sebab kalau kita niat tak dapat buat, kita tetap dapat pahala sempurna. Tapi kalau kita buat, berusaha sedaya upaya, lawanlah hasutan syaitan ke halangan-halangan, tetap buat juga susah payah, kita akan dapat gandaan, dicatat 10 kali ganda, sehingga 700 kali ganda, bahkan lebih daripada 700 kali ganda. Kita tak tahu berapa banyak gandaan yang Allah akan berikan kepada amalan yang kita lakukan hasil daripada niat tu. Okey, kita sambung sikit lagi. Wa in hamma, dan barang siapa yang nekat ataupun berkehendak tadi, yang nekat bisayyi'atin, untuk melakukan kejahatan. Sayyi'atin ni kejahatan. Ada orang niat nak buat jahat, bisayyi'atin. Barang-barang siapa memang niat, dia berkehendak, betul-betul dia nekat nak buat kejahatan. Falam ya'malha, dan dia tidak melakukan. Katabahallahu indahu hasanatan kamilatan. Dicatat Allah indahu, di sisinya, di sisi indahu, di sisi orang yang melakukan, berniat nak melakukan kejahatan, hasanatan kamilatan, kebaikan yang sempurna. Okey, subhanallah, azim. Nabi SAW menceritakan tentang betapa Allah yang Ghafar, yang Maha Pemaaf, Allah yang Maha Pengampun, Allah yang Afu, yang Maha Pemaaf, Allah yang Latif, yang sangat lembut dengan kita. Apabila wa in hamma, apabila seseorang itu nekat dengan melakukan kejahatan, memang dia niat nak buat kejahatan, dia dah plan dah, dia dah rancang dah,
Mungkin apa-apalah dia rancang. Okey, malam ni aku nak duduk seorang-seorang dalam bilik, aku nak tengok benda yang yalah benda maksiat contohnya. Aku nak gini-gini, apa-apa sajalah berniat untuk buat kejahatan, niat nak pakai baju yang yalah dah siap-siap dah baju ni. Memang tahu baju ni seksi sikit, melekat tubuh badan. Subhanallah, tapi baju tu cantik bagi kita. Memang nekat dah nak pakai ni. Esok nak pakai baju ni ya bang. Esok nak pakai seluar ni ya bang. Dah nekat dah yang dia letak siap-siap nak pergi jalan dengan awak nak pakai seluar ni tau. Walaupun suami kata kan ketat sikit seluar tu. Alah tak apalah bang, bukanlah ketat sangat. Macam tu. Contohnya dah nekat dah nak buat kejahatan ni. Falam ya'malha, dan dia tidak melakukannya. Mungkin lepas tu dia pun kata bila pakai tu rasa macam betul lah bang, okeylah saya tak pakailah, saya pakai yang longgar. Contoh. Ataupun malam tu dia kata ya Allah, dia tinggalkan dosa tersebut. Dia tak jadi buat. Falam ya'malha kataballahu indahu hasanatan kamilatan. Dicatat baginya hasanatan, pahala yang sempurna. Maksudnya tuan-puan sekalian, Allah beri pahala bukan sekadar bila kita buat kebaikan. Bukan sekadar kita niat untuk buat kebaikan, tetapi Allah juga bagi pahala bila kita membatalkan niat untuk membawa kejahatan. Okey, sambungan sikit. Wa in hamma, siapa yang nekat biha fa'amaliha, iaitu untuk melakukan dosa, Encik kena sini sikit. Okey, untuk melakukan dosa fa'amaliha, dan dia buat. Katabahallahu, dicatat Allah baginya sayyi'atan, kejahatan ataupun dosa, wahidatan, satu sahaja. Allahu Akbar. Sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, siapa yang berniat buat baik, terus dicatat Allah pahala yang sempurna, walaupun dia tidak dapat melakukannya. Siapa yang berniat, menekat untuk melakukan kebaikan, lalu terhalang dan dia tidak melakukannya, Allah tetap mencatat pahala yang sempurna baginya. Manakala barang siapa yang berniat lalu melakukan kebaikan, digandakan sehingga 10 kali ganda, sehingga 700 kali ganda, sehingga gandaan yang lebih banyak daripada 7 kali ganda. Dan sambungan lagi, barang siapa yang berniat melakukan kejahatan lalu tak jadi buat, Allah mencatat baginya pahala yang sempurna. Dan barang siapa yang berniat untuk melakukan kejahatan lalu dia buat, kataballahu sayyi'atan, Allah hanya mencatat baginya satu sahaja dosa. Subhanallah, Allahu Akbar. Di sini seolahnya Allah Subhanahu Wa Taala melalui hadis Nabi memujuk kita untuk memperbanyakkan membuat kebaikan, kerana Allah Subhanahu Wa Taala sangatlah menghargai setiap kebaikan kita buat, dan Allah sangatlah tidak mahu memandang dosa-dosa hamba-Nya. Sahabat-sahabat yang mati Allah sekalian, manusia dalam banyak kebaikan kita buat sangat memberi perhatian kepada dosa ataupun kesilapan kita. Dalam banyak-banyak kebaikan, manusia sangat memperhatikan keburukan, kejahatan yang busuk, yang wangi tu dia tak tercium. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala dalam banyak-banyak dosa yang kita lakukan, Allah memberikan kepada perhatian kepada kita akan kebaikan, akan pahala yang kita lakukan. Subhanallah. Kerana Allah sangat menyayangi, Allah sangat mencintai kita. Sebab itu kejahatan akan tertolak dengan kebaikan. Setiap kita lakukan kebaikan akan menghapuskan kejahatan-kejahatan yang kita lakukan. Tetapi kejahatan tidak menghapuskan kebaikan. Kena faham ya? Itu ada hadis Nabi, mafhum hadis Nabi yang lain. Setiap kebaikan kita lakukan akan menghapuskan kejahatan. Tetapi kejahatan ataupun dosa yang kita lakukan tidak menghapuskan kebaikan. Kebaikan tetap akan dipelihara, tetap dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya kita ni kadang-kadang kan dosa sangat banyak, tetapi Allah tetap memandang kebaikan yang kita lakukan. Dan dalam hadis kursi Allah berfirman, apabila hamba-Ku mendekatiku satu selangkah, Allah akan berlari mendekati kita. Apabila hamba-Ku mendekatiku satu hasta, maksudnya satu jengkal, Allah akan mendekati hamba-Nya satu hasta. Betapa Allah sangat gembira, Allah sangatlah bahagia. Maksud Allah sangat menyayangi kita, sehingga kan apabila kita nak dekat dengan Allah, walaupun dengan kadar usaha yang sedikit, tetapi Allah sangat bahagia, sangat gembira, dan Allah mendekati kita berkali ganda. Okey, sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, sekarang dah pukul 8. Hajat saya untuk menghabiskan tajuk yang pertama ni nampaknya tak kesampaian. Sebab oh, ada orang sebut 3 golongan. Okey,
sahabat dimati Allah sekalian, boleh ya saya padam? Saya rasa anda dah ni. Saya sebut sepitah lalu sahaja. Masya Allah. Encik boleh tolong padam ke Encik? Boleh ya Encik? Tolong. Okey, terima kasih. Subhanallah. Okey, sahabat-sahabat sekalian, 2 hari lepas saya ada buat pengumuman. Saya memang nak menganjurkan sangat sahabat-sahabat tuliskan nota yang kita pelajari daripada siri yang pertama Isnin minggu lepas, kuliah pagi UAH. Lepas tulis nota, anda boleh cari Google dalam internet hadis-hadis yang dibawakan, firman Allah yang dibacakan, tulis hashtag kuliah pagi UAH. Kuliah pagi UAH. Nampak ya? Tuliskan nota daripada siri 1 hinggalah sekarang. Maksudnya buat satu-satulah. Siri 1 nota, siri 2 nota. Kemudian buat hashtag ni, kuliah pagi UAH. Nanti kita akan carilah hashtag tu, siapa yang ni K huruf besar, P huruf besar, UAH huruf besar. Jadi tengah tu huruf kecil lah, hashtag. Siri 1 hingga sekarang, kemudian buat hashtag, akan dipilih. Tim kami akan pilih bila kita cari hashtag. Boleh mula je sekarang, Ustazah saya nak ambil yang siri 4 terpulang. Saya nak ambil yang siri 5. Saya tak masuk yang siri pertama. Tapi kalau pergi kat FB page, semua siri ada lengkap. Cuma IG je ada yang tak lengkap di awal hari tu. Jadi sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, anda boleh tuliskan nota dan akan dipilih, disiarkan di page UAH dengan dikreditkan nama. Kemudian akan ada hadiah yang istimewa daripada saya. Akan dihadiahkan. Ini sebenarnya adalah galakan, saranan, motivasi saya kepada sahabat untuk menuliskan ilmu. Subhanallah. Okey, semalam saya ada janji tapi tak sempat juga hari ini sahabat-sahabat. Pertama tentang hadis. Yes, berkenaan dengan hadis Nabi, saya sebutkan tentang kedekatan kita, kedekatan dengan syurga, kan? Kedekatan dengan syurga di antara sebenarnya kedekatan dengan syurga melalui solat. Soalannya tajuk macam tu lah. Saya sebenarnya nak siapkan melalui solat. Kita tahu solat kan ada syarat wajib. Lepas tu syarat sah. Syarat sah. Syarat wajib solat. Lepas tu syarat sah solat. Betul kan? Kemudian kita ada rukun solat. Okey, semua ni wajib supaya solat ni sah. Okey, syarat wajib solat apa tuan-puan sekalian? Contoh, syarat wajib solat Islam. Lepas tu baligh. Lagi berakal. Lagi suci daripada hadas. Okey, 4 syarat wajib solat. Siapa ada 4 syarat ni, maka wajib solat. Wajib solat. Encik, sini sikit ya. Wajib solat. Islam, okey, kamu dah balik. Okey, kamu berakal. Lepas tu suci pada hadas. Sakit macam mana wajib solat, kecuali koma. Maksudnya koma tu tak ada akal dah lah. Memang koma tak berakal. Tapi sakit macam mana, boleh gerakkan mata je, wajib juga solat. Dengan isyarat mata dibacakan semuanya. Sebab itu kewajipan syarat wajib solat ni, kalau puasa tak sihat je, boleh saja tak puasa. Kalau tak sihat berpanjangan, boleh saja kita ganti dengan fidyah. Maksudnya solat lebih berat. Puasa boleh qada dan sebagainya. Syarat wajib solat, Islam, baligh, berakal, suci daripada hadas, maka wajib solat. Syarat sah solat pula, kenapa saya terangkan ni? Nanti kena faham. Nanti akan faham kenapa saya sebut kedekatan kita dengan syurga melalui solat. Ia bukan bermula ketika solat, dia bermula sebelum solat lagi. Syarat sah solat apa dia? Masuk waktu. Masuk waktu apa dia? Azan. Siapa yang solat 1 minit je awal, dah baca Al-Fatihah, tiba-tiba baru dengar azan, sah tak solat? Tak sah. Dia dah bermula solat sebelum masuk waktu. Jadi syarat sah solat berlaku sebelum solat. Rukun solat berlaku semasa solat.
sebelum dan semasa. Okey, syarat sah solat masuk waktu. Lagi apa dia? Lagi kiblat. Lagi tutup aurat. Lagi apa lagi? Wuduk. Suci. Masya Allah. Syarat sah solat maksudnya ia berlaku perkara yang sebelum kita angkat takbir. Masuk waktu, confirm, kiblat, aurat, maksudnya pakai pakaian menutup aurat sempurna, kemudian wuduk, kemudian suci. Suci ni dua. Kita sendiri suci, diri dan pakaian. Ialah tak haid, tak nifas apa, suci, diri sendiri dan pakaian kita dan juga sejadah dan kawasan kita solat mesti kena semua suci. Dan semua itu perlu dipastikan sebelum solat. Subhanallah, Allahu Akbar. Kedekatan kita dengan syurga melalui solat ada banyak. Tapi semalam saya sebutkan tentang apa? Tentang azan. Kemudian tentang wuduk. Subhanallah. Kemudian bila masuk solat, adanya takbir lepas takbir, bacaan apa? Doa iftitah. Doa iftitah. Okey. Jadi, siapa yang nak tahu detail ni, kena bersama dengan saya hari Isnin ni, pagi pukul 7. InsyaAllah saya fokus yang ni. Dan hari ni tak sempat, mohon maaf. Jadi, ternanti-nanti kan. Tapi sekurang-kurangnya kalian tahu, satu hadis Nabi SAW berkenaan dengan azan. Dan ia adalah hadis sahih. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang setelah azan lalu membaca doa, Allahumma rabba hazihi da'wati tamah wa salatil qa'imah sampai akhir, Nabi bersabda, sesungguhnya layak, berhak, soalannya dijamin baginya syafaatku, Nabi kata. Dan itu hadis sahih dan sebagian ulama kata ini antara hadis yang paling kuat untuk kita beramal supaya dapat syafaat Nabi SAW. Jadi dah bermula daripada azan ni. Sebab itu kita sebut kedekatan kita dengan syurga. Dan kita tahu syafaat Nabi dinamakan syafaatul kubra, syafaat yang paling besar. Siapa yang dapat syafaat Nabi, insya-Allah syurgalah dia. Seumpama begitulah. Jadi sebab tu kita kena bagi perhatian bila ada amalan-amalan yang akan kita dapat syafaat Nabi, kita perlu bagi perhatian kepada amalan tersebut yang membuatkan kita dapat syafaat, iaitu pertolongan Nabi SAW. Okey, masuk waktu bila azan, kita tahu ada lagi fadilat jawab azan tu. Jawab azan apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lepas tu kita pun jawab. Jadi bila masuk waktu adanya azan, ini syarat sah salat. Lalu kita pun baca doa selepas azan. Dapat apa? Sahabat-sahabat, encik okey tak tu? Saya rasa macam ya. Okey. Baca doa selepas azan. Dapat apa? Syafaat Nabi. Syafaat Nabi, sahabat-sahabat sekalian. Dapat syafaat Nabi. Kemudian wuduk pula, Nabi SAW bersabda, barang siapa yang mengambil wuduk dan menyempurnakan wuduk. Bab ni orang perempuan kena bagi perhatian. Siapa yang suka pakai makeup, suka pakai macam-macam lah, tampal pada kulit, wajah, tolong berhati-hati sebab bimbang kita solat apa semua tak sah. Kerana ada sesuatu yang menghalang wajah kita, bahagian mata, pakai maskara lah, pakai itulah, pakai inilah, bahagian kening apa semua. Bimbang ada yang menghalang kepada wuduk. Sebab hadis Nabi ini, Nabi sebut secara jelas, barang siapa yang mengambil wuduk lalu menyempurnakan wuduknya. Ada ayat, ada perkataan yang Nabi gunakan menyempurnakan wuduk. Dan setelah itu membaca doa. Doa setelah wuduk, tuan-tuan sekalian boleh google saja doa selepas wuduk. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Okey, sebenarnya doa sekadar itu pun tuan-tuan sekalian dah sempurna dah. Sebab kalau dalam hadis Nabi yang sahih tu, doa sekadar itu. Tapi jika ditambah, itu ada daripada riwayat yang lain. Allahumma ja'alni minat tawabin, wa ja'alni minal mutatahhirin, wa ja'alni min ibadikas salihin. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang mengambil wuduk, lalu menyempurnakan wuduknya, lalu dia membaca doa setelah wuduk, dibuka baginya 8 pintu syurga. 8 pintu syurga dibuka. Subhanallah. 8 pintu syurga dibuka. Hari Isnin ni lah saya akan tuliskan siap-siap setiap hadis ni untuk salinan sahabat-sahabat semua. Okey, selepas dia ambil wuduk,
Lepas tu kita angkat takbir, nak solat niat Allahu Akbar. Jangan tinggalkan doa iftitah. Kerana, Masya Allah, seperti mana kita terangkan, ada satu ketika Rasulullah SAW solat. Selepas Rasulullah solat, Rasulullah bertanya, siapakah yang tadi membacakan doa sekian-sekian? Maksudnya ini berlaku ketika Nabi solat berjemaah dan ada makmum. Setelah Nabi selesai solat, Nabi bertanya, siapakah yang membacakan doa sekian-sekian? Lalu ada yang menjawab, aku ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah pun menjawab, sesungguhnya ketika kamu membacakan doa tadi, pintu langit sedang dibuka oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Nabi Muhammad SAW tahu? Ada malaikat lah yang menyampaikan. Masya Allah. Dan setelah itu sahabat tersebut mengatakan, aku tidak pernah lagi meninggalkan doa iftitah. Jadi sahabat sekalian, doa iftitah ini adalah amalan daripada seorang sahabat Nabi yang jadi makmum. Kemudian Nabi mengiktiraf kerana apabila dibacakan doa iftitah ketika solat, lepas angkat takbir baca doa iftitah dulu kan, pintu langit dibuka oleh Allah. Bermaksud Allah makbulkan permintaan kita dalam solat. Okey, doa iftitah akan dibuka pintu langit. Maksudnya makbul doa. Okey. Ini tak sempurna sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, masa kita pun dah habis. Untuk peringkat awal bagi kedekatan kita dengan syurga melalui solat, ini baru muqaddimah. Sahabat-sahabat sekalian, apa yang kita minta dengan Allah dalam solat? Antaranya, contohnya, Rabbighfirli, ya Allah ampunilah aku, warhamni, rahmatilah aku, wajbunni, tutuplah aibku, warfa'ni, tinggikanlah darjatku, darjat kita di sisi manusia, darjat kita di sisi Allah. Warfa'ni, warzuqni, berilah rizki kepadaku, warzuqni, wahdini, berilah hidayah kepadaku, wa'afini, wa'fu'ani, ya Allah afiatkanlah aku, berilah kesihatan, keselamatan, kesejahteraan, wa'fu'ani, dan maafkanlah aku. Itu doa di antara dua sujud. Dan doa di antara dua sujud adalah doa yang kita perlukan. Semua yang kita perlukan dalam hidup, dalam mati, dalam dibangkitkan, ada dalam doa antara dua sujud. Apa yang kita harapkan daripada Allah? Rabbighfirli, Allah ampuni kita, Allah rahmati kita, Allah tutup aib kita, Allah tinggikan darjat kita, Allah berikan kita rezeki yang barakah, yang melimpah ruah, Allah berikan kita petunjuk, Allah berikan kita sehat, afiat, keselamatan, kesejahteraan, dan Allah memaafkan kita. Jadi siapa yang baca doa iftitah ketika awal permulaan solat, awal-awal lagi pintu langit terbuka untuk kita. Dan apa jua doa? Dan kita tahu as-salah ad-du'a. Kalau dari segi bahasa, kita tengok kamus Arab, perkataan as-salah bermaksud ad-du'a. Bermaksud start daripada kita takbir sampai kita bagi salam adalah untaian doa demi doa yang kita minta. Yang kita minta di dalam solat yang telah diwajibkan oleh Allah. Kan rukun qauli itu wajib, rukun fi'li pun wajib, rukun qalbi iaitu khusyuk, niat, dan sebagian ulama kata khusyuk juga termasuk. Jadi sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, kita minta dengan Allah di dalam solat 5 kali sehari. Tapi sangat rugi jika kita tidak faham, dan sangat rugi kalau permintaan kita tidak buat dengan cara yang dimakbulkan Allah. Jadi pesanan untuk diri saya dan sahabat-sahabat sekalian, bila kita start solat, jangan tinggalkan doa iftitah. Ustazah, doa iftitah sangat panjang. Tetapi menurut satu hadis yang sahih, doa iftitah yang dibacakan hanyalah sekadar Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Sampai itu saja. Itu pun dah sempurna. Siapa yang tambah lagi, boleh, tak ada masalah. Tapi kalau siapa yang baca doa iftitah hanya sekadar itu, sebenarnya dah sempurna. Jadi mungkin tak berat sikitlah untuk kita menjadikan amalan yang istiqamah. Kita baca sekadar itu pun dah boleh, dah lulus, dah cukup dah untuk mendapat kehebatan, kemuliaan doa, pintu langit terbuka. Makbul doa kita sepanjang kita solat. Alhamdulillah sahabat-sahabat dimati Allah sekalian. Terima kasih kepada semua yang hadir sama. Terima kasih dan mohon maaf salah dan silap. Tak encik tu. Semoga kita dapat berjumpa pada hari Isnin ni dalam kuliah kitab Riyadhus Shalihin. InsyaAllah Isnin ni kita akan habiskan bab yang pertama, kita nak masuk bab yang kedua. Sahabat-sahabat, bab yang pertama berkenaan dengan niat ikhlas, menghadirkan niat yang baik kan. Bab yang kedua kita akan masuk bab taubat. Nescaya bab taubat ini akan menyebabkan kita mampu mengalirkan air mata.
Sebab bila saya baca bab taubat ni, subhanallah, Allah sangatlah menerima taubat, Allah sangat baik dengan kita. Allah sangat menanti-nantikan kepulangan kita kembali kepadanya saat hidup sebelum kita kembali kepada Allah saat mati. Masya Allah. Dan penutup, saya ingin mengajak sahabat-sahabat untuk melakukan ibadah korban bersama dengan kami, kerana hajat dan hasrat kami sangatlah besar untuk mengagihkan kepada asnaf fakir miskin yang dah pun berdaftar dengan kami, yang dah ada dah nama-nama bakal penerima, iaitu di kalangan penduduk Malaysia di bawah NGO Sahabat Amal Care. Kita ada lebih 20,000 asnaf yang berdaftar, sebab wakil kita, NGO kita, aktivis kita ada di seluruh Malaysia, termasuk Sabah dan Sarawak di antara penerima yang paling banyak lah. Jadi sahabat-sahabat, kita sasarkan korban yang tinggilah dalam negara. Dan kepada siapa yang tak dapat untuk melakukan ibadah korban dalam negara, maka anda boleh buat untuk korban luar negara. Masya Allah, luar negara ni termasuklah di Palestin, di Rohingya, di Vietnam, di Thailand, di Indonesia, di Kemboja, negara-negara umat Islam yang asnaf fakir miskin yang ramai. Banyak lagi lah negara-negara lain, Masya Allah, luar negara, jika tidak mampu untuk melakukan ibadah dalam negara. Sempena hari Jumaat yang barakah, muslimin-muslimat sekalian, kami juga mengalukan sebarang bentuk sumbangan infak walau sekecil apapun untuk kelangsungan kerja dakwah dan kerja amal yang dilakukan oleh NGO Sahabat Amal Care. Semalam saya pergi ke kawasan Rumah Tumpang. Rumah Tumpang ni tempat buruh-buruh kasar duduk buat penempatan sementara kan. Ada di kalangan mereka kebanyakannya Islam. Masya Allah, Muslim. Kebanyakan Muslim di kalangan Indonesia dan juga di kalangan warga Bangladesh. Rumah tumpang ni kita kena faham, rumah sangat kecil, dibina rumah sementara. Kadang-kadang dalam satu rumah 10 orang, 20 orang, 30 orang duduk dalam satu rumah yang kecil, sempit berhimpit. Saya sini secara peribadi memang banyak turun ke rumah-rumah tumpang ni. Sebab mereka di antara golongan yang memang tak perlu pun kerajaan bagi perhatian. Sebab apa? Mereka dah ada majikan. Tetapi sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, kita sebagai manusia ada sifat manusia, sifat ihsan. Kalau kita tahu ada tak jauh daripada kawasan rumah kita ada penempatan buruh-buruh kasar, bukan warga negara Malaysia, anda pergilah jenguk, pergilah tanya. Subhanallah, walaupun kita mungkin nampak dia orang tak tutup aurat sempurna ke apa ke, kita tolak tepilah. Biarlah sifat ihsan kita. Sebab bila saya dekati, bila kami pergi, saya memang minta staff tolong cari rumah-rumah tumpang. Dan bila jumpa satu rumah tumpang, tanya pula orang di situ mana lagi rumah tumpang. Sebab mereka ni nasi beras pun tak mampu beli. Ada yang makan pokok-pokok, masuk ke hutan, makanlah apa yang ada. Lepas tu kalau mampu pun beli beras, makan dengan garam saja. Lepas tu bila saya tanya semalam, mereka bertahan dengan beras dan makan, ambil sayur-sayur dalam hutan. Itulah yang jadi lauk harian mereka. Kenapa semalam kami jumpa penempatan yang ramai, 200 lebih. Subhanallah. Ada anak-anak kecil yang kurus. Sebab ada mereka datang suami isteri, lepas tu ada anak kan. Jadi kita bagi susu, kita bagi bantuan makan, minum apa semua. Jadi sahabat-sahabat, kita bila berlaku pandemik macam ni, kita bukan fikirkan warga negara saja, kita juga menyantuni semua bukan warga negara. Sebab mereka lah yang memesatkan ekonomi kita, sahabat-sahabat sekalian. Mereka lah yang sanggup jadi buruh kasar untuk bina rumah kita, bangunan, surau, masjid, kompleks itu, kompleks ni. Sebab rakyat Malaysia sendiri sangatlah sedikit nak kerja buruh kasar, bawah terik matahari, kerja yang berat macam tu. Jadi sebenarnya kita terhutang budi juga berterima kasih kepada mereka yang sanggup meninggalkan ahli keluarga di kampung. Sebahagian mereka kata, Ustazah, dia kata maksudnya dia orang ada yang kena, ada yang tak lah. Kata Ustazah, kami ni memang sedih, memang stres. Duduk di sini hilang kerja, tak ada kerja, toke pun tak bertanggungjawab. Maksudnya toke tak adalah, mereka ni kan kerja by hari. Bila tak kerja 2 minggu, tak kerja sebulan, memang tak ada duit langsung. Dia kata masa berlaku lockdown, gaji kami tu tak dibayar lagi yang sebelumnya. Sampai sekarang memang kami tak ada duit. Maksudnya toke-toke, dia panggil toke ni majikan, ada yang bertanggungjawab, ada yang tidak. Ramainya yang tidak. Dia kata memang kami lapar susah hati, tapi kami lagi sedih, lagi tertekan memikirkan keluarga di kampung. Yang mana mereka, keluarga di kampung ada anak kecil dan sebagainya, pun tak ada duit, tak ada makan dan minum. Jadi sahabat dimati Allah sekalian, pandemik ini bukan sekadar menyebabkan kematian yang banyak kerana wabak, tetapi kematian banyak kerana kebuluran. Kita tak sampai tahap tu. Jadi saya sangat menyarankan sahabat-sahabat semua, jika ada penempatan ni dalam keadaan jaga SOP,
Pergi hantar beras pun tak apa. Pergi hantar Maggi pun tak apa. Sekurang-kurangnya kita telah memberikan harapan supaya mereka tidak berputus asa dengan hidup. Kita bimbang apa? Bunuh diri. Tertekan sangat apa semua sebab apa? Disambung. Bagi setengah orang disambung lagi is okay. Tapi bagi orang bila disambung lagi lockdown, ia menyebabkan ada, maksudnya hilanglah kawalan mengawal diri sebab terlalu tertekan, bertambah lagi tekanan. Jadi sahabat-sahabat yang mengetahui sekalian, anda boleh juga menyalurkan sumbangan kepada kami. Kami menyasarkan kepada semua. Non-Muslim pun kita bagi agihan bantuan. Yang datang memohon kepada kami melalui hotline kami NGO Sahabat Amal Care, Muslim dan non-Muslim pun masuk. Jadi kita tolong, inilah waktunya. Allah ingin menguji kita sejauh mana. Dan kadang kita bimbangkan diri kita, kita tetap fikirkan saudara-saudara kita. Alhamdulillah, terima kasih semua. Sekian wabila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan kuliah kita dengan tasbih kafarah dan surah Wal-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-Asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayang semua kerana Allah, kerana Rasulullah.